Hari ni kita nak review secara ringkas mesin rumput straight shaft. Korang akan dapat satu set macam ni, mesin rumput straight shaft yang telah siap kita pasang. Untuk mesin straight shaft ni kita dah upgrade. Untuk bahagian stick ni kita boleh pisahkan antara yang bahagian hadapan dan bahagian belakang. Jadi lebih mudah untuk kita bawa masuk dalam kenderaan. Dapat satu set toolkit, satu mata pisau dan juga botol penyukat tuti. Untuk mesin ni 52cc Ada variasi 2 lejang dan 4 lejang. Yang korang nampak ni variasi 2 lejang. Bancuhan tuti 25:1. Package lengkap dengan tali sandang. Seeloknya sebelum kita pasang, kita akan sapu grease pada flexible shaft. Kita juga perlu masukkan grease di dalam gear case. Menggunakan grease Bossman heavy duty. Untuk mesin straight shaft ni lebih mudah jika kita menggunakan trimmer head. Sekarang kita akan cuba untuk hidupkan mesin rumput straight shaft ni. Untuk hidupkan dia, kita perlu pancing minyak. Kita tekan valve dekat bawah ni untuk minyak naik pada carburetor. Dan selepas tu kita tarik choke. Sebelum kita start, kita jangan lupa onkan switch dia. On off dia dekat sini ya. Okey, ini off dan ini on. Ada korang yang berminat nak dapatkan mesin rumput straight shaft, grease dan juga trimmer head pada harga promosi, boleh grab sekarang.